3. Venez. Attends que vous mettez ce que je veux dire. Ce que je veux dire. Anna, tu veux dire. Anna. Anna. Buat lagu lah. Indra pun lagu buat lagu. Kalau video Indra pun buat lagu. Indra pun buat kan lagu. Oh, dapat. Total. Isilah. Maksudnya, ini ada bising. Indra short pun ada lagu. Ini short. Indra, ini video. Itu sendiri. Cukup lucu. Bunny. Bunny.